Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, cikgu dapat meneruskan lagi pelajaran pada hari ini dan cikgu dapat berjumpa kamu semua. InsyaAllah pada hari ini cikgu akan mengajar pelajaran akhlak di dalam pelajaran yang keempat. Kalau semak di dalam kitab pada muka surat 17. Okey, sebelum kita mulakan pelajaran, mari kita sama-sama membaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahimin. Rabbana asrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Okey anak-anak, cikgu teruskan. Kita belajar pelajaran pada hari ini iaitu adab masuk tandas. Adab masuk tandas. Kita sebagai seorang Muslim, kita mesti mempelajarinya. Wajib kita belajar apakah adab masuk tandas. Okey. Apakah itu adab masuk tandas? Iaitu kalau kita nak memasuki ke dalam bilik air ataupun tandas kita, ada perkara-perkara yang perlu kita buat. Kalau kita buat, kita akan dapat pahala. Apa dia? Kita tengok apa dia yang pertama. Okey. Yang pertama di sini ialah menutup kepala. Kita disunatkan masuk ke tandas menutup kepala kita. Ini adalah sunnah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan ataupun perilaku yang dilakukan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan mendapat pahala. Insya-Allah kita akan mendapat syafaat di hari akhirat kalau kita melakukan sunnah-sunnahnya. Ingat anak-anak, kita nak buang air kecil ke, kita nak pergi bilik air ke, kita nak buang air besar, pastikan kepala kita ditutup dengan sesuatu. Tutup dengan kain ke, pakai topi ke, pakai kupiah ke, pakai tudung. Bagi perempuan lah, disunatkan. Okey, kita tengok seterusnya. Apakah adab yang kedua? Okey, kita masuk ke bilik air, kita kena memakai selipar. Bukan dalam rumah tau pakai selipar. Di dalam bilik air. Okey, disunatkan memakai selipar. Okey. Sebab apa kita kena pakai selipar? Dikhawatiri, kalau kita tengah buang air besar ke, tengah buang air kecil ke, ada air kencing dekat bawah tu, kita terpijak, kita lenyek ke tahi kita tu tak bersih kan. Dikhawatiri itulah nanti membawa kekotoran di dalam rumah. Sebab tu kita kena pakai selipar. Tapi pastikan selipar tu pun kena basuh, bersih sebersihnya. Okey. Cikgu tak ajar eja pula kan. Apa yang kedua tu? Ma alif ma, kaf alif ya kai. Memakai. Sin lam yali paropar. Selipar. Okey, kita tengok yang ketiga. Yang ketiga, apa dia? Masuk dengan langkah kaki kiri. Mim alif ma, sin waw qa so. Masuk. Dal de nganun dengan. Lam ngalang kahakah langkah. Kaf alif ka, kaf yaki kaki. Kap yaki, royari, kiri. Ingat, kita masuk ke bilik air, pastikan depan bilik air tu kita dah bersedia dah kaki kita. Mana dulu yang kaki yang nak masuk. Ingat, masuk ke tempat yang kotor, masuk ke tempat yang kotor lah, tak bersih. Contoh macam tempat-tempat yang untuk kita qada hajat, buang air besar, buang air kecil. Hendaklah
dengan kaki kiri. Berbanding kalau kita pergi ke masjid, pergi ke surau, pergi ke sekolah, masuk dalam kelas, itu dengan kaki kanan sebab tempat-tempat yang baik. Ingat nak-nak, masuk ke tandas kena dahulukan dengan kaki kiri. Okey, seterusnya. Yang keempat. Ini yang terakhir. Yang keempat. Apa dia? Membaca doa. Membaca doa. Apa dia? Mim mim mem, ba alif ba, ca ce. Membaca. Dal ain alif amzah. Doa. Membaca doa. Sebelum masuk tadi, sebelum masuk kaki kita tu, dekat luar tu kita baca doa. Apa doanya? Mesti semua dah hafal kan? Okey, kita tengok. Apa doa masuk tandas? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Depan bilik air kita tanda tangan, mengharap keridhaan Allah, kita berdoa kepada Allah. Kita baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Tak hafal erti dia, tak apa. Kalau hafal bagus. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu dari kejahatan syaitan jantan dan syaitan betina. Amin. Lepas tu langkahlah kaki kiri ke dalam bilik air. Pastikan sebab apa? Sebab apa kita nak berlindung daripada syaitan ni? Sebab tempat-tempat kotor adalah tempat kediaman syaitan. Sebab tu kalau bunyi azan je berkumandang, syaitan cepat-cepat lari ke tempat yang kotor. Itulah di dalam bilik air. Okey anak-anak. Itulah yang cikgu dapat terangkan, yang cikgu dapat ajar pada hari ini. InsyaAllah semoga apa yang cikgu ajar ni, adab-adab masuk tandas, kita dapat praktikkan, kita dapat lakukan dalam kehidupan kita seharian. InsyaAllah semoga kita melakukan adab-adab ni, InsyaAllah akhlak kita akan terpelihara, akan terjaga daripada perkara-perkara yang tidak baik, yang syaitan suka. Ingat, tempat-tempat yang kotor, tempat-tempat yang tidak baik, kita dahulukan dengan kaki kiri. Sebab tempat-tempat yang kotor tu adalah tempat kediaman, tempat rumahnya syaitan. Okey. Kita kena menjaga, kita kena pelihara diri kita daripada sebarang kekotoran. Kalau diri kita bersih, insya-Allah badan kita sihat dan kita dapat melakukan amal ibadat. Contohnya solat dengan khusyuk. Pastikan sebelum nak menunaikan sembahyang, solat, kita pergi bilik air, pastikan basuh sebersih-bersihnya. Jangan bawa kekotoran di dalam rumah, jangan bawa kekotoran ketika kita solat. Okey anak-anak. Setakat ini je lah pelajaran yang cikgu dapat terangkan. InsyaAllah semoga kita sama-sama mendapat ilmu yang bermanfaat. Okey, cikgu akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi anak-anak. Bye.